Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah. Kita baru sahaja merasa sedikit kegembiraan dengan apa yang dicapai oleh umat Islam di Gaza walaupun mereka teruk dibantai oleh Israel ataupun kerajaan Yahudi Zionis. Israel kali ini kelihatan tindak balas yang mereka lakukan terhadap Tel Aviv dan juga kawasan-kawasan lain yang merupakan penempatan Yahudi yang zalim dan jahat telah memberikan kesan ketakutan dan mengancam kaum yang sangat melampau itu Kali ini saya ingin membicarakan tentang satu tajuk yang saya rasa penting. Kerana ramai orang bertanya kepada saya. Apa akhirnya kesudahan Israel? Walaupun mereka kali ini Hamas menyatakan bahawasanya mereka dapat mengancam Tel Aviv, sehingga Tel Aviv menuntut untuk gencatan senjata, tetapi Israel berdiri dengan megahnya lagi dengan disokong oleh kuasa-kuasa besar dan disokong oleh Amerika yang menggunakan vetonya senantiasa untuk membela kerajaan Yahudi Israel tersebut. Jadi saya mengambil ruang ini untuk membicarakan sedikit tentang pengkhabaran Al-Quran tentang masa depan kaum yang zalim dan jahat ini sebelum itu mungkin ramai orang juga bertanya-tanya bolehkah kita panggil kerajaan Yahudi ni Israel tidakkah Israel itu nama kepada Nabi Yaakob alaihi salam kita katakan kita panggil dia Israel kerana itu panggilan yang telah dipanggil padanya Setimana mana kita ada orang bernama Muhammad tapi Muhammad itu bukanlah Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada orang bernama Yusuf mungkin dia nakal ataupun dia tak baik tapi itu bukanlah Nabi Yusuf alaihi salam lain walaupun namanya sama tetapi maksudnya berbeza kembali kepada tajuk kita ini saya terpanggil untuk membicarakan tajuk ini kerana saya mengingati apa yang ditulis oleh guru saya Al-Fadl Al-Sheikh Dr Salah Abdul Fattah Al-Khalidi di dalam satu bukunya yang telah ditulis sejak berpuluh tahun yang dahulu iaitu Haqaiqu Quraniyah Haul al qadiyah al, -al Hakikat Quran berhubung dengan isu Palestin. Dan pada akhir buku itu dia ada sedikit menafsirkan satu ayat uh, beberapa ayat di dalam surah Al-Isra ataupun surah Bani Israel yang selalu saya sebut merupakan surah yang berada pada juzuk yang ke-15 di tengah-tengah Al-Quran. Sehingga sebahagian para mufassirin zaman ini menyebut seakan-akan Allah Subhanahu wa taala memberikan uh, satu isyarat bahawasanya isu Yahudi ini adalah isu yang tengah yang senantiasa akan bermain di dalam kehidupan umat Islam. Kita balik apa yang disebut di dalam surah Al-Isra' bermula daripada uh, ayat 4 khususnya yang mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana kerosakan yang dilakukan oleh Bani Israel dan bagaimana mereka akan dimusnahkan. Allah Subhanahu wa taala menyebut wa qadaina ila bani israil fil kitab la tufsidunna fil ardi marratain wa la ta'lunna uluwan kabira. Maksudnya wa qadayna ila bani Israel. Kami telah qadayna ila bani Israel. Kami telah memaklumkan, mengiklamkan dalam konteks ini, wa ini boleh dimaksudkan kami telah mengiklamkan kepada bani Israel. fil kitabi di dalam alkitab. Kitab di sini ialah kitab Taurat. La tufsidunna fil ardi marratain kamu akan benar-benar melakukan kerosakan di muka bumi marratain sebanyak dua kali wala ta'lunna uluwan kabira kamu akan melakukan kesombongan kebongkakan dengan kebongkakan yang bahag yang sangat besar ayat ini telah menjadi perbincangan di kalangan para ulama Allah menyatakan Allah telah memaklumkan bahawa Bani Israel akan melakukan dua kerosakan di atas muka bumi. Apakah kerosakan ini? Adakah kerosakan ini yang dimaksudkan itu bermula daripada zaman Nabi Musa AS? Ataupun selepas daripada Nabi Musa yang mengendalikan kaum Bani Israel ini ialah Yusha' bin Nun, pemuda yang mewarisi Nabi Musa AS? Ataupun selepas daripada itu, pada zaman a uh, uh, pada zaman Talut raja mereka yang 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 yang, yang saleh ataupun pada zaman a uh, Daud pada zaman Sulaiman ataupun yang dimaksudkan ini pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Syekh Salah Abdul Fattah Khalidi dia berpendapat bahawasanya ayat ini menceritakan tentang kerosakan yang akan berlaku pada zaman ini kerana kaum Yahudi memang uh, banyak kerosakan mereka. Tapi konteks ayat ini ialah kerosakan yang akan berlaku pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala menyebut dua kerosakan yang akan dilakukan dan kesombongan dan keangkuhan yang besar. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebut فَإِذَا جَاءَ وَعْدُوا لَهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُلِي بَأْسٍ شَدِيدٍ fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula fa <tune> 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 Apa, ja'a wa'du fa idha ja'a wa'du ulahuma apabila datang janji yang pertama yakni janji selepas kerosak janji pada kerosakan yang pertama ba'asna 'alaykum 'ibadan lana kami akan menghantar kepada kamu 'ibadan <relationships> hamba-hamba bagi kami. Perkataan hamba-hamba bagi kami ini memberi isyarat mereka ini adalah hamba-hamba Allah yang saleh. Kerana Allah Subhanahu wa taala apabila menggunakan perkataan ibad, ibadurrahman, uh, subhanalladzi asra biabdihi seperti mana permulaan surah, perkataan-perkataan ini menunjukkan mereka yang saleh, servants of us, servants of ours, hamba-hamba hamba-hamba uh, kami. Allah juga menggunakan perkataan hamba tidak kadang-kadang tidak bermaksud pada yang saleh tetapi menggunakan perkataan abid wa ma rabbuka bidhallamin lil tidaklah Tuhanmu menzalimi abid yakni hamba dia yani ini kepada orang-orang yang tidak beriman adapun perkataan ibadal lana memberi seakan isyarat bahawasanya hamba-hamba yang saleh ibadan yang benar-benar menjadi hamba Allah apa idza jaa wa fa idza jaa wa'du ulahuma apabila datangnya pada janji yang pertama yakni kerosakan yang pertama yang dilakukan oleh Bani Israel ba'asna 'alaykum 'ibadan lana kami akan hantar ke atas kamu hamba-hamba bagi kami yakni mereka ini orang-orang yang saleh hamba-hamba yang saleh siapa apa ciri mereka ini uli ba'sin ba syadid fajasu khilal ad-diyar mereka itu mempunyai kekuatan yang dahsyat. Fajasu khilalat diyar, mereka akan menerjah, mereka akan menjelajah seluruh kampung halaman kamu. Wa kana wa'dan maf'ula dan ini adalah janji yang telah terlaksana. Maksudnya kejadian ini telah terlaksana. Siapakah hamba-hamba ini? Di kalangan mufassirin dahulu mereka menyatakan macam-macam. Ada yang menyatakan uh, Banu Khadnassar. Banu Khadnassar Banu ini uh, uh, Nebuchadnezzar yang disebut. Uh, iaitu yang memerintah Babylon. Yang memusnahkan uh, bangsa Yahudi dan penulisan-penulisan mereka dalam sejarah. Tapi tentera mereka ini tidak menjadi ibadah lillah. Tidak menjadi ibadah lana. Tidak menjadi hamba Allah. Banyak pendapat dan tafsir. Syekh Salah Al-Khalidi dia menyatakan dia mentarjihkan yang dikatakan kejadian yang dimaksudkan kerosakan pertama yang kemudian Allah mengutuskan hamba-hambanya yang uli baksin syadid wajasu khilal ad-diyar yang mempunyai kekuatan yang dahsyat yang akan menjelajah dalam kampung halaman mereka mereka ini ialah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Peristiwa itu ialah peristiwa peperangan Khaybar. Jadi kerosakan yang pertama apa? Maka dengan itu kerosakan pertama ialah kerosakan Yahudi yang Yahudi buat di Yathrib. Yahudi mereka datang ke Yathrib yang kemudian bertukar menjadi Madinah. Mereka bercampur dengan orang Arab. Mereka duduk di Fadak. Mereka duduk di Khaybar. Mereka kemudiannya membentuk satu masyarakat yang kuat macam juga uh, uh, di Palestine ataupun di Palestin hari ini, mereka daripada luar datang-datang kemudian mereka membentuk satu masyarakat mereka sombong dan bangga diri menindas orang lain. Demikian mereka lakukan di Madinah. Orang-orang Arab pula memandang tinggi pada mereka ketika itu disebabkan mereka boleh membaca, tahu kitab-kitab yang lama, ada pengetahuan, mereka itu mempunyai pendidikan. Kemudian, mereka menyebarkan uh, uh, pergaduhan, perbalahan antara orang Arab Mereka mengamalkan sistem riba Mereka mengamalkan uh, pembohongan Mereka menghasut Mereka mengamalkan berbagai-bagai lagi khurafat Sehingga merosakkan masyarakat Arab Orang Arab tidak berani melawan mereka Hanya mereka menyatakan nanti apabila datang Nabi yang benar Kami akan memerangi kamu Dan Yahudi juga mendakwa Nabi itu akan berpihak pada mereka Itulah kerosakan yang pertama. Apabila Nabi SAW memasuki Yathrib dan menjadikannya kota Madinah seperti mana yang kita tahu. Yahudi dibenarkan hidup di sana. Tetapi mereka telah mengkhianati perjanjian. Mereka melakukan kerosakan dan pakatan dengan musuh-musuh Nabi SAW untuk merosakkan Madinah daripada dalam. Sehingga berlakunya peperangan khaybar. Dengan peperangan khaybar yang hebat itu, Nabi menyerahkan bendera Khaybar itu kepada Sayyidina Al Ali untuk mengepalai peperangan itu dan akhirnya telah menghalau Yahudi keluar daripada Madinah dan menghancurkan kampung halaman mereka kerana mereka senantiasa mungkir kepada janji. Sebab itu sehingga hari ini kita dengar anak-anak Palestin apabila mereka berperang menghadapi Yahudi mereka menyebut Khaybar Khaybar Ya Yahud Jaisun Muhammad, Jaisu Muhammad Saufa Ya'ud Khaybar khaybar wahai Yahudi Jaisu Muhammad Saufa Ya'ud Tentera Muhammad akan kembali Kerana tentera Muhammad yang mereka maksudkan Ialah tentera Muhammad dalam peperangan khaybar Maka Yang dimaksudkan oleh Allah SWT Ba'asna 'alaykum ibadan lana 'uliba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula kami akan hantar ke atas kamu hamba-hamba bagi kami yakni para yang salih, hamba yang saleh hamba-hamba bagi Allah yang mereka itu mempunyai kekuatan yang hebat ketika itu sehingga mereka ditompaskan Yahudi ditompaskan dihancurkan kampung halaman mereka masuk ke kampung halaman mereka dan janji ini telah pun terlaksana kita faham daripada ayat ini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan kemenangan yang pertama kerana ada ibadal lana hamba-hamba bagi kami, iaitu yani hamba-hamba yang salah. Dan kita saya tertarik dengan ini apa yang disebut oleh asy Mutawalli Sya'rawi uh, rahimahullah seorang mufassir yang terkenal daripada negeri Mesir beliau menyatakan bahawasanya selagi tidak ada ibadal lana hamba-hamba yang salah seperti mana para sahabat kemenangan untuk mengatasi Yahudi tidak akan dapat dilakukan. Karena kemenangan yang pertama dilakukan oleh ibadah lana. Hamba-hamba bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian setelah kejadian peristiwa, Nabi telah menghalau mereka daripada keluar daripada Madinah. Allah subhanahu ta wa ta'ala menyatakan, ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ waja'alnakum aktsara nafira Allah menyatakan kemudian summa radadna lakum mulkara kemudian kami akan mengembalikan kepada kamu kemenangan alaihim ke atas mereka mereka apa mereka golongan yang telah mengalahkan kamu kali pertama Allah kata kemudian kami akan mengembalikan kepada kamu wahai orang Yahudi kemenangan orang oh, Yahudi akan kembali mengalahkan orang Arab akan mengalih alaih yani alaihim kalau di, dalam konteks mengalahkan orang Islam. Summa radatna lakumul karata alaihim kemudian kami mengembalikan kepada kamu kemenangan kekuasaan ke atas mereka. Yaani ke atas kumpulan yang telah mengalahkan kamu pada kali yang pertama. Para sahabat dah tak ada, orang Islam datang yang kemudian mereka bukan lagi menjadi ibadan yang saleh. Mereka tidak lagi mempunyai ciri-ciri seperti sahabat. Mereka kembali dikalahkan oleh orang Yahudi. Allah menyatakan, kemudian kami kembali kepada Yahudi wa amdatnakum bi amwalin wa banin kami akan memberikan membanyakkan kepada kamu dengan harta benda dan anak pinak yakni yahudi akan jadi banyak harta dan juga ramai daripada sedikit yahudi juga akan jadi ramai walaupun telah kononnya dibunuh dalam holocaust telah dibunuh oleh hitler tetapi yahudi dengan jumlahnya sudah meningkat walaupun tidak tidaklah seramai kaum arab tapi mereka lebih ramai daripada yang sebelum dan kemudian Allah menyatakan, "Wa ja'alnakum akthara nafira" dan kami jadikan kamu yang paling banyak mendapat sokongan. Siapa sokong? US sokong, Barat sokong, kuasa-kuasa besar sokong, dunia sokong. Exactly, apa yang berlaku pada zaman kini? Yahudi kembali harta banyak, syarikat-syarikat besar mereka punya, uh, monopoli harta mereka punya, lobi-lobi politik, kempen-kempen politik Amerika dan seumpamanya tak dapat menang mana-mana kandidat yang tidak menyokong mereka kerana mereka mempunyai biaya yang kuat di media. Mereka menggunakan veto kuasa-kuasa besar kerana mereka aksa, aksara nafira. Mereka paling banyak mendapat sokongan. Ini yang Allah ceritakan keadaan Yahudi. Dan kita rasakan itulah keadaan Yahudi pada zaman ini yang sedang kita tengok kenapa Yahudi sentiasa dapat sokongan kita buka Facebook dia punya syarikat yang besar-besar dia punya ini dia besar-besar dia punya wa amdadnakum bi amwalin wa banin kami membanyakkan untuk kamu harta benda dan anak pinak kenapa US sokong dia kenapa kuasa besar masa kerana wa ja'alnakum akthara nafira kami jadikan kamu paling banyak orang sokong yang ini Allah takdirkan hal itu berlaku pada mereka Ini adalah zamannya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan di atas sifat Rahman Allah, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Jika kamu berbuat baik, kamu berbuat baik kepada diri kamu sendiri. Wa in asa'tum falaha, jika kamu buat jahat, maka jahat itu balik kepada diri kamu sendiri. Kemudian Allah sambung. Fa idza ja'a wa'dul akhirati liyasujuhakum waliyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra waliyatabbaru ma ala tutbira fa idza jaa wa'dul akhirati apabila datang janji yang kedua tadi dua kerosakan janji yang kedua setelah yahudi dah begitu kuat dah, macam keadaan sekarang ni apabila datang janji yang kedua liyasujuhakum kami liyasujuhakum mereka yakni orang-orang yang telah mengalahkan kamu itu pada peringkat yang pertama akan kembali memburukkan wajah-wajah kamu yakni segala yang kamu banggakan akan hancur akan diburukkan segala maruah kamu akan liyasujuhakum wal yadkhulul masjid kama dakhalu marrah, kama dakhalu awwamat awwalamrah dan untuk mereka memasuki kembali masjid itu seperti mana mereka memasukinya pada kali yang pertama apa masjid yang dimaksudkan di sini? tentulah masjid yang dimaksudkan di sini ialah ada dua masjid yang disebut pada awal surah iaitu masjid al-haram, masjid al-aqsa subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjid al-harami ilal masjid al-aqsa masjid apa yang dimasuki kali yang pertama? ialah orang Islam masuk seperti mana kali pertama masuk? iaitu Sayyidina Umar telah memasuki Masjidil, Masjidil Aqsa dengan kemuliaannya setelah dikuasai ketika itu oleh Kristian macam mana masuk dengan mulianya Allah kata waliyadkhulul al masjid kama dakhalu awwal marrah mereka itu kumpulan yang dahulu telah mengalahkan kamu kembali mereka akan masuk ke Masjidil Aqsa seperti mana mereka telah masukinya pada kali yang pertama yang orang Islam akan kembali memasuki Masjid Al-Aqsa. Dengan penuh kekuatan dan kebanggaan. Bukan seperti masuk sekarang. Sebab tu kita lihat, apabila janji ini belum berlaku, orang Islam nak masuk pun masih lagi ada halangan, kekacauan dan seumpama. Bukan masuk dengan izah. Seperti masuknya Umar bin Khattab. radhiyallahu an. Walitabbiru ma'alau tatbira. Dan mereka akan menghancurkan apa yang mereka kuasa isah hancur racunnya. Yang mereka akan hancurkan semua kejahatan-kejahatan kamu. Kezaliman-kezaliman kamu. Ketenteraan-ketenteraan kamu. Mereka akan hancurkan. Bagi kali yang kedua. Kali yang kedua inilah yang belum berlaku. Tetapi, di dalam ayat surah Al-Isra' ini juga, ayat 104. Allah menyatakan, فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا Apabila datang janji yang terakhir, yang, ya, ya, di sini janji yang pertama dan janji yang akhir. Ramai mufassiri menyebut janji yang akhir itu di akhirat. Tetapi janji yang akhir, jika lihat perkataan di sini, wa'adul akhirah, dan itu juga wa'adul akhirah, janji yang akhir. Apabila datang janji yang akhir, pada ayat 104 yang menyatakan, kami akan membawa kamu wahai Yahudi, lafifah berhimpun daripada berbagai-bagai penjuru berbagai-bagai tempat kamu berhimpun. Jika kita lihat seakan-akan itulah yang berlaku. Yahudi di seluruh dunia berhimpun di satu tempat yaitu di Israel. Negara Palestin itu yang mereka panggil Israel. Sebenarnya ia adalah Palestin, Palestin. Mereka semua Laf jina bikum lafifa seakan so, Allah bawa mereka datang daripada US, datang daripada UK, datang daripada Perancis, France, datang daripada merata-rata semua kembali berhimpun di Palestin. Jina bikum lafifa. Kami akan bawa kamu daripada berbagai-bagai berhimpun di situ. Selepas daripada itu kemudian Allah kata, kalau kita gabungkan ayat itu dengan ayat yang dalam dalam ayat yang ketujuh ini fa iza jaa wa'dul akhirati liyasujuhakum apabila datang janji yang akhir itu akan diburukkan wajah kamu dimuramkan wajah kamu wali mereka mereka akan memburukkan wajah kamu mereka akan memuramkan wajah kamu mereka akan menjatuhkan imej kamu waliyadkhulul masjid kama dakhalu awwal marrah dan mereka akan memasuki masjid seperti mana mereka memasukinya kali yang pertama kemudian Allah sambung asa rabbukum an yarhamakum mudah-mudahan Tuhan kamu merahmati kamu in uttum udna jika kamu kembali pada perangai yang lama kami akan kembali semula mengambil tindakan kepada kamu ayat ini Uh, saya ingin sentuh pada musim ini supaya kita tahu bahawa walaupun apa keadaan yang berlaku sebab it, janji Allah akan terjadi insyaallah uh, sehingga sebahagian para ulama apabila melihat Yahudi berhimpun di Palestin mereka menyatakan ini adalah janji Allah Ji'na bikkum la'fifa kami akan bawa kamu semua berimpun di satu tempat kemudian akan berlakulah liyasujuh orang-orang Islam akan memburukkan wajah mereka dan memasuki masjidil haram masjidil aqsa dan wali wali utabirumah tatbira dan akan memusnahkan mereka dengan semusnah musnahnya ini adalah merupakan tafsir daripada surah al isra ini mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala membenar menjadikan kita dapat menyaksikan janji ini dan kemenangan untuk orang-orang Islam apabila menunaikan seperti mana yang Allah jadikan ibadah lana memasuki kembali Al-Masjidil Aqsa insyaAllah mudah-mudahan Allah rahmati kita sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh